Kedua-dua buah negara telah pun bersetuju untuk memuktamadkan perbincangan pada akhir bulan ini. Dan saya difahamkan bahawa pada 13 Julai ini ada satu lagi jawatankuasa teknikal akan bersidang untuk menyelesaikan ada dua perkara penting. Daripada 222 isu yang berbangkit, kita telah menyelesaikan 220. Ada dua saja isu yang saya kira boleh diselesaikan pada minggu hadapan dan insya-Allah kita akan memuktamadkan usaha ini pada bulan Julai. Kerana RTS ni penting untuk memberikan kemudahan kepada rakyat Johor yang terpaksa menyeberangi ke negara Singapura untuk tujuan pekerjaan, dan memang kita dalam usaha untuk menyelesaikan masalah kesesakan di Tambak Johor.